Jadi semalam Presiden Datuk Seri Zahid Hamidi telah memberi keizinan kepada saya untuk memaklumkan senarai ini secara terperinci kepada pihak-pihak media. Dan saya atas sebab itulah saya mengambil keputusan untuk menemui saudara-saudari dan menyampaikan senarai lengkap untuk mungkin saudara-saudari akan menyusuli dalam banyak perbincangan-perbincangan ataupun ada isu-isu yang berkaitan dengan kementerian-kementerian tertentu, maka shadow di pihak Barisan Nasionalnya adalah senarai-senarai yang saya bacakan seperti berikut. Bagi Jabatan Perdana Menteri, Yang Berhormat Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi, Yang Berhormat Mulia Tengku Razali Hamzah dan Yang Berhormat Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Bagi Kementerian Dalam Negeri, Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Adham Baba dan Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Syahidan bin Kasim. Bagi Kementerian Pertahanan, Yang Berhormat Datuk Seri Syamuddin Tun Hussein, Yang Berhormat Datuk Abdul Rahim Bakri dan Yang Berhormat Datuk Zakaria Muhammad Idris. Bagi Sumber Manusia, Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Ismail bin Muttalib. Bagi Kementerian Luar Negeri, Yang Berhormat Datuk Seri Rizal Marikan, Naina Marikan. Bagi Hal Ehwal Undang-Undang di Jabatan Perdana Menteri, Yang Berhormat Datuk Seri Azalina Datuk Osman Said dan Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Ronald Kianti. Bagi Kementerian Keuangan, Yang Berhormat Saudara Khairi Jamaluddin dan Yang Berhormat Tuan Arthur Joseph Kuru. Bagi Kementerian Hal Ehwal Ekonomi, Yang Berhormat Datuk Seri Hassan bin Arifin. Bagi Kementerian Pembangunan Usahawan, Yang Berhormat Datuk Ahmad Nazlan bin Idris dan Datuk Seri Abdul Aziz Rahim. Bagi Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Hal Ehwal Pengguna, Yang Berhormat Datuk Seri Hamzah Zainuddin dan Yang Berhormat Datuk Seri Iqmal Hisham. Bagi Kementerian Industri Utama, Yang Berhormat Datuk Seri Varaj Chandran dan Yang Berhormat Datin Mastura bin Binti Datuk Yazid. Bagi Kementerian Perdagangan Industri, Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Yang Berhormat Datuk Seri Ahmad Maslan dan Yang Berhormat Datuk Seri Ismail bin Muhammad Sa'id. Bagi Kementerian Pembangunan Luar Bandar, saya sendiri dan juga Yang Berhormat Datuk Ahmad Jazlan bin Yaakob, mantan Timbalan Menteri. Bagi Kementerian Pendidikan, Yang Berhormat Datuk Seri Diraja Haji Mahathir Khalid dan Yang Berhormat Datuk Seri Idris Jusof Besut. Bagi Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Yang Berhormat Datuk Dr. Nuraini bin Ahmad dan Yang Berhormat Datuk Hajjah Azizah binti Muhammad Dun. Bagi Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan, Yang Berhormat Tan Sri Noh Haji Omar dan Yang Berhormat Datuk Halimah Sadiq. Bagi Kementerian Belia dan Sukan, Yang Berhormat Saudara Muhammad Syahar bin Abdullah dan Yang Berhormat Tuan Yamani Hafiz bin Musa. Tetapi beliau perlu mengangkat sumpah lebih dahulu. Bagi Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya, Yang Berhormat Datuk Muhammad Nazri bin Abdul Aziz dan Yang Berhormat Datuk Jalaluddin Alias. Dan bagi Hal Ehwal Agama Islam di Jabatan Perdana Menteri, ialah Yang Berhormat Ustaz Datuk Syahbuddin bin Haji Yahya. Bagi Kementerian Pengangkutan, Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Wee Ka Siong dan Yang Berhormat Datuk Haji Salim bin Syarif Negeri Sembilan. Bagi Kementerian Komunikasi dan Multimedia, Yang Berhormat Datuk Dr. Samsul Anwar Nasarah dan Yang Berhormat Datuk Zaidi Zainal Abidin Perlis.
Bagi Kementerian Pertanian, Industri dan Asas Tani, Yang Berhormat Datuk Seri Tajuddin Abdul Rahman dan Yang Berhormat Datuk Muhammad Fasiah Muhammad Fakih, Sabak Bernam. Bagi Kementerian Kesihatan, Yang Berhormat Datuk Dr. Haji Abdul Latif bin Ahmad Merseng dan Yang Berhormat Datuk Rasul bin Wahid, Ulu Terengganu. Bagi Kementerian Air, Tanah dan Sumber Asli, Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Bong, Datuk Seri Bong Mokhtar bin Radin dan Yang Berhormat Datuk Muhammad Nizar bin Zakaria. Bagi Kementerian Kerja Raya, Yang Berhormat Datuk Seri Saravanan anak lelaki Murugan dan Yang Berhormat Datuk Abdul Rahman bin Muhammad Lipis. Bagi Kementerian Tenaga, Teknologi, Sains, Perubahan Iklim dan Alam Sekitar, Yang Berhormat Datuk Seri Haji Ahmad Hamzah Yassin dan Yang Berhormat Datuk Hasbullah Osman Greek. Dan bagi Kementerian Wilayah Persekutuan, Yang Berhormat Datuk Seri Tengku Anan Tengku Mansor dan Yang Berhormat Datuk Rozman Isli Labuan.